Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam, salam sejahtera dari saya Abdul Hadi bin Abdul Hamid, penasihat Klub Basket Universiti Malaysia Sabah. Oke, seperti biasa kita di malam-malam hari di hujung-hujung minggu ini kita ada siri Kebum Corner, oke, di mana setiap episod kita tampilkan insan-insan istimewa yang bilang orang terlibat dalam industri seni di Malaysia maupun di Sabah, dan juga mereka yang terlibat secara langsung dalam seni. Okey. Istimewa yang malam ini sebenarnya saya seperti hari-hari yang sebelum ini pun rasa keterujaan itu sangat tinggilah, sebab insan seni yang akan bersama kita pada malam ini ialah tidak lain tidak bukan saudara Arzi, Arzi daripada Sabah, dan beliau di mana sekarang, apa yang beliau lakukan, sama-sama kita akan dengar nanti. Okay, so tanpa membuang masa, kita jemput dia ke stage kita. Okay, kita santai-santai malam ini bersama beliau. Okay, kita jemput dulu, kita ketok dulu untuk dia. Okay, alright, kita panggil dia. Aha, itu pun dia. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar, Jo? Kabar baik. Patut aku yang tanya kabar tuh. Enggak, sama juga Pak itu. Oke. Oke, apa kabar? Baik kan? Alhamdulillah sehat. Makin lama makin nampak macam nampak muda atau awet muda. Apa rahsia beliau ni ya? Rahsia dia kena selalu senyum lah macam begitu. Alhamdulillah. Okey, sebelum saya memulakan sesi kita pada malam ini, for sure lah sangat menariklah tajuk dia, yaitu berkenaan dengan mencari destinasi sebenar. So, apa yang beliau maksudkan mencari destinasi sebenar itu nanti sama-sama kita korek cerita dia lah. Okey, dan saya pasti orang yang saya bawa pada malam ini pun bukan calang-calang pengalaman dan kehebatannya dalam seni di Malaysia, khususnya kerana untuk makluman semua, beliau juga telah mula menempa nama di Indonesia melalui karya-karya beliau, dan apa perkembangan beliau terkini sama-sama kita akan dengar. Tapi sebelum itu saya perkenalkan sedikitlah latar belakang beliau. Sedikit saja, yang lebih itu biar beliau kita paksa dia mengaku. Kita paksa dia memperkenalkan diri dia. Okey. Alright. Okey, malam ni dengan bilang orang rasa rendah hati, dengan rasa bersyukur kehadrat Allah SWT sebab diberi kesempatan dan diberi peluang untuk bersama saudara Arzi, saudara saya yang saya anggap sebagai saudara saya sendiri. Okay, pada ketika ini beliau sebenarnya berada di Negeri Sembilan. Okay, dan untuk makluman semua, kenapa apa yang istimewanya dengan Arzi ni, sebab beliau adalah antara komposer ataupun penulis lirik ataupun insan seni yang sanggup ataupun berani menongkak arus untuk mencapai impian dan minatnya dalam seni. Dan alhamdulillah saya secara peribadi saya nampak perkembangan beliau dan rasa berbangga dengan apa yang telah beliau lalui dan bilang orang pada aras kemuncaknya lah pada sekarang. So saya tidak mau berniat untuk bercakap lebih banyak lagi, sebab saya rasa anak-anak kita, anak-anak Basker UMS sedang mendengar, kalaupun dorang tidak in terus di dalam live ini, dorang akan tengok dah tingkap. So insyaAllah nanti segala apa yang dikongsikan, segala pandangan, ilmu, pengetahuan dan sebagainya yang akan dicurahkan ataupun di-share oleh saudara Aziz akan memberi manfaat kepada semua anda semua, khususnya pelajar Klub Basket Universiti Malaysia Sabah. So, tanpa membuang masa, saya mintalah saudara saya inilah Arzi untuk memperkenalkan dirinya. Okey, asal dari mana dan sebagainya. Silakan Arzi. Okey, assalamualaikum dan selamat
malam kepada semua penonton dan juga student-student daripada UMS, terutama sekali Kelab Basker ya. Jadi dahulu saya kenalkan diri saya Arzi, asal daripada Tawau Sabah dan kini menetap di Negeri Sembilan di daerah Rembau selama 4 tahun lah. Saya baru menetap di Semenanjung selama 4 tahun. Okey. Itu je lah Jo. Berpunya kah belum nih? Masih bujang bah, tapi itulah ada ekor sudah dibawa jadi kena sebenarnya. Tak. Malam ini kita santai. Sebenarnya saya sangat happy dapat berkomunikasi secara live dengan saudara Arzi ini. Selalu kami berkomunikasi secara dengan orang call dan sebagainya. Itu pun kadang-kadang. Jadi saya bersyukur beliau sudi bersama kita pada malam ini dan kalau ada soalan-soalan nanti yang akan dikemukakan oleh kita punya pelajar ataupun mana-mana individu yang berminat untuk bertanya, insyaAllah nanti kita akan ajukan dan sambil itu saya juga akan bertanya direct kepada beliau. Okey, Z. Iya saya. Begini, keterlibatan atau penglibatan Z ni dalam kita cakap dalam scene seni ni kan. Mungkin Z boleh ceritakanlah bagaimana ia bermula, berapa tempoh lama yang telah dilalui dan apa mungkin pencapaian yang Z boleh kongsikan kepada audience kita. Silakan. Okey, bermulanya langkah sebagai anak seni ini pada era tahun 90-an lah. Satu umur masih belasan tahun, sekitar umur 16 tahun lah pada tahun 1994. Selama masa tu era rock kapak lagi lah, rock jiwang-jiwang, tangkap lele itu semua kan. Jadi masa tu Ji cuma ikut-ikut dengan orang band boy kan. Mula-mula dulu sebagai budak angkat barang lah, macam angkat speaker apa semua kan, ikut-ikut orang pergi kawin. Jadi dari situ mula belajar menyanyi dalam usia muda macam tu, dan di situ macam terniat di hati lah, nampak artis dekat TV apa semua, cakap kalau aku boleh jadi macam diorang kan best macam tu kan. Jadi terniat di hati tu kata, kalau diorang boleh buat, kenapa aku tak boleh buat kan? Jadi terniat di hati tu kan, terpikir satu hari nanti aku bolehkah jadi diorang. Jadi bermulanya azam dan niat tu bermulanya pada tahun 1994 lah sampai sekarang, dan pencapaian yang sudah kecapi ini alhamdulillah lah, sudah dapat menerbitkan sebanyak 4 buah album dan 3 single. 3 single tu bukan single Z lah, single untuk artis-artis Z lah. Contohnya di Indonesia ada 2 single dan di Semenanjung ni ada 1 single, dan pada tahun depan ni bakal akan menerbitkan 2 lagi single untuk untuk anak didik yang Z sudah didik dari dulu sampai sekarang, yang akan belajar vokal apa semua tu, dan dicubalah untuk terbitkan single album diorang ni untuk realisasikan impian diorang. Macam itulah, itu yang pencapaian dari dulu sampai sekarang lah Jo. Alhamdulillah. Okey, bercakap berkenaan dengan sebelum kita ke tajuk yang saya rasa sangat bilang orang sangat menarik ni, iaitu mencari destinasi sebenar. Sebelum kita ke arah tajuk itu, bagaimana Z boleh ada connection ataupun macam mana Z boleh deliver untuk sehinggalah bilang orang dapat berkomunikasi dengan pihak di Indonesia untuk merilis 2 single artis Indonesia. Mungkin ada tips ataupun petua yang boleh dikongsikan? Okey.
bermulanya connection dengan apa, dengan pihak-pihak daripada Indonesia. Maksudnya macam musician, komposer maupun artis Indonesia ni bermulanya secara tidak sengaja lah. Masa tu Z ada masuk dalam apa ni, persatuan KPMRM, Komunitas Pencinta Muzik Rock Melayu. Masa tu ialah dalam grup tu kita tengok, kadang-kadang Z punya perangai ni lain tau. Bila tengok macam benda tu macam yang orang tidak buat, tapi ada potensi untuk diketengahkan. Jadi ternyata dia baik aku try apa ni, try untuk melangkah kaki lah, melebarkan sayap ke luar negara lah, maksudnya negara jiran kita macam Indonesia kan. Jadi masa tu kata orang macam tidak sengaja cuba-cubalah kena tanya-tanya kan, bolehkah apa ni kah, dia ni penyanyi kah, apakah kalau boleh sudikah kalau saya apa ni berkolaborasi dengan pihak sana. Diorang pun menyambut baiklah dengan apa niat yang aku bagi dengan diorang tu kan. Jadi dari situ atas usaha sama, kerjasama tu, maka terbitlah single pertama yang dinyanyikan oleh artis berasal daripada Banjarmasin, yaitu Rini Andrani, yang bertajuk Rela. Rela. Tapi dibantu oleh inilah, oleh apa, Presiden Komunitas Pencinta Muzik Rock Melayu, yaitu Saudara Muhammad Usman Nazhar lah time itu. Masa itu pada tahun 2016. Bermula 2016 lah. Okey, satu yang saya rasa boleh kita ambil, aura positif yang kita boleh ambil di sini daripada kamu kita Saudara Aziz ni ialah dia bukan saja kita bercerita pasal ingin mencuba kan, tapi kita bercerita apa, kita bercakap mengenai potensi. Maknanya pelajar-pelajar RMS ataupun kita punya basket boleh melihat bahawa di mana ada ruang dan peluang yang kita rasa ada potensi, jangan bilang orang kita lepaskanlah, betul lah? Macam gitu, Saudara Aziz. Betul. Maknanya kita sebab itulah kalau boleh, jika kita ada keyakinan diri untuk mencuba sesuatu yang baru, jangan kita takut, jangan kita kata orang macam ragu-ragu. Kita cuba dulu. Sama ada berjaya atau tidak, itu belakang cerita. Yang penting kita cuba dahulu. Sebab kita tidak tahu platform kita sama ada di situ ataupun di tempat lain, ataupun dengan apa, maksud aku tujuh macam apa ni, kita punya kelebihan tu kita tidak nampak kalau selagi kita tidak cuba. Jadi benda ni kena yakin lah mencuba benda-benda baru. Okey, sebagai contohlah, okey, Z mungkin sebab mungkin ada bilang orang ada sedikit pengetahuan dan sebagainya, mungkin memberi aura positif untuk melihat potensi. So macam mana pula mungkin Z melihat sepanjang pengalaman Z, mungkin sebab dah ada anak didik dan sebagainya kan. So macam mana Z mau terapkan semangat yang Z share tadi itu kepada mereka yang memang kain putih, yang kosong. Macam mana kita build up dorang punya keyakinan tu? So mungkin Z ada pandangan? Okey, kalau bagi pandangan Z, kalau kita macam belum pernah lah, maksud dia belum pernah, atau kita kata orang macam teringin untuk mencuba, tapi kita tidak tahu macam mana mau bermula. Okey, cara dia macam begini. Kalau bagi Z punya dia punya apa ni, acara lah. Jadi kalau boleh Z cuba yang mula-mula sekali keyakinan diri. Kita kena yakinkan diri kita. Kita boleh buat atau tidak boleh buat. Dan yang kedua, kita cuba belajar dari orang yang tahu. Coba maksudnya rajin bertanya lah. Contoh, okey, aku mau jadi seorang penyanyi, tapi aku tidak tahu macam mana teknik menyanyi. Jadi macam mana aku mau jadi penyanyi? Kita kena satu daripada yang kita kena cari siapa yang boleh ajar kita menyanyi. Itu maksudnya dari basic dahulu lah. Basic tu penting lah. Kita kena cari basic dulu. Selepas tu bila sudah kita tahu, kita cuba. Okey. Kadang-kadang zaman sekarang lah, budak-budak zaman sekarang yang banyak yang Z
Zi tengoklah, banyak kan sekarang nih diorang nih ada keinginan tapi tidak berani. Tidak berani untuk tampil, untuk mengetengahkan apa yang diorang ada. Jadi kalau bagi Zi punya prinsip, Zi tak peduli apa yang akan terjadi di belakang. Yang penting kita coba. Jadi tidak jadi itu belakang serta. Yang penting keyakinan, coba. Yakin dan coba. Berani. Itu penting lah. Dalam diri kena semaikan 3 perkara ini. Yakin, berani, dan coba dulu. Coba. Tentulah. So saya harap saya yakin bahwa 3 poin itu adalah satu yang saya pegang selama inilah kan semenjak bergelar sebagai anak seni. So saya harap pelajar-pelajar kita yang melihat kita punya ni mungkin ada motivasi kan daripada atas pandangan beliau tu. So seterusnya Zing, kita bercerita pula soal soal mencuba, soal yakin dan soal keberanian adalah satu tonik kan, satu tonik kita untuk berada ke satu tahap lagi bahkan. So let's say kalaulah dalam keadaan begitu, dalam keadaan certain time berlakunya banyak dugaan lah, kekangan dan sebagainya. For sure lah, saya rasa Aziz cukup banyak terlibat dengan kerajaan ni apa semua ni kan. So itu nanti kita kulik cerita tu lah. So bagaimana Zee untuk menghadapi dalam keadaan kan, macam mana Zee boleh build up balik, ialah pasang dan surut, jatuh dan bangun, kita mencuba dan kemudian down, kita down sendiri disebabkan oleh diri kita sendiri, mungkin juga oleh faktor-faktor lain, mungkin faktor-faktor persekitaran, pasuk kemanusiaan dan sebagainya. So macam mana Zee setup dia itu balik supaya berada pada posisi yang sentiasa betul lah, maknanya sentiasa move on. Mungkin ada sentiasa maintain lah. Ya, sentiasa maintain. Okey. Kalau bagi Zee lah apa yang kita buat tu, kadang-kadang apa yang kita niat tu tidak semestinya menjadi. Macam dulu Zee, ni lah cerita yang betul lah kan. Macam dulu Zee tak ada terfikir pun mau jadi seorang artis ke komposer ke, tidak ada. Tapi minat tu cuba tiba-tiba pada satu tahap tu ada orang kata kau tidak payah teruskanlah sebab tak kemana-mana juga bakat yang kau ada ni. Jadi dari situ orang akan kutuk, kritik, macam-macam lah. Tapi benda tu satu je yang kita kena ingat, benda-benda yang negatif ni kalau boleh kita jangan fikirkan sangat. Yang positif kita ambil sebagai satu pembakar semangat. Hinaan, tomahan, cacian tu semua tu memang sudah resam lah. Tersentuh. Untuk kita sampai ke satu tahap yang kata orang yang kita inginkan. Satu yang kita perlu kena ada, yakinlah pada diri. Seperti mana yang aku cakap tadi itu Jo, yakin. Apa cacian, hinaan, jatuh bangun, macam dulu ini cerita betul lah. Dulu bermulanya aku melangkah ke ke alam seni ni, macam-macam cobaan dia. Aku terpaksa korbankan apa yang aku ada semata-mata untuk mencapai impian. Aku korbankan family, aku korbankan semuanya. Aku korbankan masa kerjaku semata-mata untuk capai impian ni. Tapi itulah apa yang aku dapat, satu kepahitan. Mula-mula tu dapat satu kepahitan tau. Tapi aku tidak peduli Jo. Aku cakap, tidak apalah, kali ini aku gagal, tidak semestinya aku akan gagal seterusnya. Aku akan cuba lagi. Cuba dan mencuba, akhirnya nampaklah satu sinar. Maksudnya tu sinar tu macam jalan tu aku nampak, sedikit tu aku dah nampak. Ini pula jalan dia. Aku cuba masuk ke ruangan tu, tengok macam mana, sambil-sambil tu tengok apa yang orang buat, aku cuba belajar, sedikit demi sedikit lah belajar kata orang. Sebab kita ni bermulanya bukan dari orang senang je. Macam aku,
Kau pun sendiri tahu, aku bukan daripada keluarga yang berada. Aku bermula daripada keluarga yang amat susah. Jadi keyakinan untuk mencapai satu impian tu kata orang memerlukan modal yang besar. Jadi dari situ aku berusaha untuk aku teruskan cari duit. Tidak kiralah apa cara cari duit kecuali yang haram tu memang aku tidak ambil lah kan. Cara-cara yang cari duit cara haram tu tidaklah. Tapi kata orang macam ambil upah sana sini tu, ikut kawan sana sini, janji dapat duit untuk menghasilkan satu karya. Mula-mula kutukan tu, tak payahlah kau buat lagu mu, tak boleh pergi mana pun. Mula-mula tu. Tapi aku cakap tidak apa. Kalau orang lain boleh buat, kenapa aku tidak boleh buat? Jadi aku sematkan dalam hati aku satu benda. Yakin boleh. Itu yang aku sematkan dalam hati aku. Sampai sekarang, dari dulu sampai sekarang itulah. Jatuh bangun itu perkara biasa. Sekali kita jatuh, tidak semestinya selama-lamanya kita akan jatuh. Kita akan terus melangkah. Jangan putus asa lah maksudnya. Satu kunci dia, jangan putus asa. Itulah yang aku pegang dari dulu sampai sekarang lah. Alhamdulillah lah sampai sekarang seperti mana yang ku kecapi sekarang, aku sendiri pun tidak sangka aku boleh sampai ke tahap ini. Memang kata orang macam mimpi lah. Jadi kata orang apa yang kita mau buat tu kita kena ada satu benda, maksudnya bukan benda lah. Kita kena ada satu matlamat yang kita boleh capai. Contoh, aku satu hari nanti aku nak jadi seorang penyanyi terkenal. Jadi bila kita akan jadi penyanyi terkenal? Berapa lama? Berapa tahun? Apa cobaan yang kita akan hadapi? Benda tu kita kena bersiap sedia sebelum benda tu akan terjadi dengan kita di hari akan datang. Jadi kata orang macam aku sendiri, aku tidak pernah kata, oh satu hari nanti aku boleh jadi terkenal, orang boleh kenal aku. Tidak pernah aku terpikir benda-benda tu semua. Tapi aku semaikan dalam hati aku insya Allah satu hari nanti kalau Tuhan mengizinkan, aku boleh jadi. Aku boleh jadi macam mana seperti komposer lain, penyanyi lain. Aku boleh jadi macam diorang. Tapi bolehkah aku sepopular diorang? Sehebat nama diorang, setanding dengan diorang? Bolehkah? Tapi dari situ satu persatu aku tengok perkembangan satu-satu kawan banyak support, banyak yang membantu dari kiri, dari kanan, depan dan belakang, banyak support, bagi nasihat apa semua. Dari situ aku cakap, oh rupa-rupanya apa yang aku buat ni bukan sia-sia. Benda-benda tu semua bagi aku adalah satu nasihat maupun satu motivasi yang membina aku untuk aku terus melangkah dan terus melangkah. Macam itulah. Macam saya tersentuh lah dengar sih. Macam terkedu saya Jangan kau nangis, Jo. Jangan kau nangis. Macam mana sebab perjalanan itu kan kita follow lah kan. Oke, enggak apa. Kita letakkan tepi. Oke. Apa yang menarik masih lagi rasakan tuh touching lah kan. Apa yang menarik perhatian saya lah sepanjang saya mengenali Z, yang saya anggap sebagai super berbakat lah pada sisi pandangan saya lah. Z boleh menyanyi, Z boleh buat lagu, boleh kompos, boleh buat lirik, boleh jadi penerbit, boleh macam-macam dalam sini ni. Sampailah yang saya nampak boleh buat pula tu video klip dan sebagainya. So sebenarnya kan di sebalik kejayaan Z ni, siapakah orang yang orang terdekat yang ataupun yang sentiasa memberi inspirasi dengan Z, mungkin boleh Z kongsikan. Sebab ialah Z mungkin boleh berkata-kata untuk yakin dan sebagainya, tapi mesti ada seseorang ataupun siapa-siapa yang bilang orang menjadi posyo lah dalam kejayaan kita ni. Perlu ada tulang belakang yang support kita. Mungkin Z boleh kongsi dengan kita. Okey. Tulang belakang atas kejayaan yang Z kecapi sekarang adalah family itulah. Bermula aku melangkah ke dunia seni ini, yang mula-mula membakar semangat aku
mendorong aku adalah arwah ayah dan ibu aku. Arwah ayah dan ibu lah. Dia orang yang banyak bagi nasihat. Dia orang kata sekiranya kau ada keyakinan, kalau boleh biarlah buat secara ikhlas. Jangan tipu orang apa semua. Dia kata kalau boleh apa yang kau buat tu biarlah kata orang yang halal, yang diredoi Allah SWT. Kalau boleh dia cakap satu hari nanti kami mau tengok yang kau boleh maju. Tapi apakan daya, Tuhan lebih menyayangi dia orang, sehingga kan kejayaan aku sekarang dia orang tidak ada di sisi. Itu yang pertama sekali lah dengan adik-beradik. Jadi yang sekarang ni yang banyak membagi semangat dengan aku adalah orang rumahku sendiri. Dia sendiri yang tersayang. Dia yang banyak bagi dorongan, bagi idea. Sebenarnya kejayaan aku ni adalah daripada istri aku sendiri. Istri aku sendiri yang banyak bagi aku nasihat, bagi aku idea. Contoh dia kata, Bi, lagu macam ni tak sesuai Bi. Cuba buat macam ni, ubah macam ni. Jadi aku ikutlah apa yang dia mau tu, apa yang dia bagi tu aku cuba ikut, cuba ubah. Tapi alhamdulillah lah, apa yang dia bagi idea tu dalam 10 idea mungkin 3 aja aku akan tolak, tapi 7 aku akan ambil. Macam itulah. Okey Z, maknanya di sebalik kejayaan Z ni for sure lah family dan juga orang rumah kan. So satu dia punya point yang paling penting di sini ialah whatever kita buat, apa pilihan kita jangan sekali-kali belakangkan family. Betul kan Z? Yalah, betul. Dan khususnya kalau yang dah berkahwin tu for sure lah, sama ada isteri ataupun tidak sebanyak anak-anak dan sebagainya. Okey Z, sebelum kita masuk ke tajuk, kita kupas sedikit, saya pun mau tahu apa sebenarnya yang dimaksudkan dengan mencari apa ni? Destinasi sebenar. Destinasi sebenar ni, saya mau tanya satu soalan lagi lah sebelum kita breakdown soal kita punya ni. Okay. Alright. Penghijrahan Z daripada Sabah kan ke Semenanjung, ialah posisi semua orang pun boleh berhijrah kan, tapi dalam keadaan kehidupan Z, saya follow lah Z begini dan sebagainya, Z berlangkah berani menyeberangi lautan Cina Selatan kan, semata-mata bilang orang untuk survival kehidupan juga dan seni itu sendiri itself. So mungkin ada tips Z boleh kongsikan, sebab bukan apa Z, kalau saya bertugas di pusat kerja di Universiti Malaysia Sabah. So salah satu tendensi pelajar kita ialah mereka tidak berani, bukanlah tidak berani lah, maknanya masih lagi tidak berani mencubalah untuk berhijrah untuk kehidupan. Ada keputusan apa tu sih? Banyak gangguan. Tak apa, it's okay. So dalam keadaan Z pula, yang keadaan serba bilang orang gitu kan, so Z berani untuk melangkah ke Semenanjung untuk mencapai impian, tidak kira lah sama bidang seni ke, bidang survival kehidupan dan sebagainya. So apa dia punya tips yang boleh dikongsikan sebenarnya kepada kita punya audiens ataupun pelajar-pelajar khususnya kelab basket Universiti Malaysia Sabah? Tips dia senang ya Jo. Kita kena terapkan di dalam hati kita apa hala tuju dan apa niat kita. Dan apa yang kita buat tuh kita jadi apa? Macam aku sendiri, dulu aku di Sabah bukan kata bakat tidak berkembang lah, tapi berkembang macam gitulah. Jadi aku pikir sampai bila aku harus jadi macam begini ya, cakap. Yang orang dengarnya, orang kenal aku cuma di sini lah, di dalam Sabah, Tawau, Kinabalu. Jadi aku cakap, dapatlah memandangkan adalah rezeki sedikit,
aku niat dalam hati aku coba nasib Pak di negara orang, di negeri orang. Sebab mustahil lah kan kita melangkah tuh kita tidak boleh dapat nasib di sana aja kan. Jadi aku yakin kan, aku gagahkan lah diri aku coba aja lah, pergilah. Kalau ia pun jatuh, apa boleh buat. Kalau ia pun aku boleh maju pun, alhamdulillah. Coba saja lah, coba. Jadi kalau boleh, tips dia tuh je lah. Yang perlu, yang Z boleh kongsikan, yakin dan kita kena ada satu matlamat. Di mana destinasi kita sebenarnya. Contoh macam seorang pemain gitar lah. Dia main gitar, dia ada skill, dia ada bakat. Tapi dia tidak berani untuk ketengahkan bakatnya. Jadi di mana destinasi yang sepatutnya dia pergi? Contoh macam kau lah Jo. Kau mau datang pergi KL, tapi kau tidak tahu KL itu di mana. Jadi kau kena cari juga lah. Macam mana aku mau pergi KL, sedangkan kau tidak kenal walau satu orang pun. Macam mana kau mau sampai ke tahap? Jadi orang rajin bertanya dan rajin belajar. Jangan malu untuk belajar, jangan malu untuk bertanya. Macam aku tidak malu. Aku datang daripada Tawau, aku sampai sini. Mula-mula dalam pikiran aku kena capai, aku punya apa yang aku mau. Contoh, aku ada lagu, tapi aku belum daftar lagu aku. Nanti lagu aku dicuri, aku rugi. Jadi benda yang paling utama yang aku pikir, aku mau daftar lagu aku di pendaftaran karya. Contoh macam Rekam Kana, MCP, supaya lagu tu terlindung. Kan? Macam tu matlamat. Kata orang tidak semestinya kita kaya baru kita boleh buat tu, tidak. Kepada yang penonton, contoh dia macam pelajar-pelajar UMS yang ingin mencuba nasib, kan di mana-mana tidak kira lah apa jenis kerja yang korang nak cuba tu. Satu yang korang kena ingat, korang kena cuba dulu, yakin. Tidak semestinya kita ni ada duit baru kita boleh buat. Tidak ada duit tidak boleh buat. Coba bayangkan waktu zaman 40-an, 50-an, 60-an, 70-an, 80-an sehingga 90-an. Time tu masa tu keuangan kita memang susah. Mau pergi recording pun kata orang ada yang sanggup makan Maggi. Sanggup naik bus pergi panjat pokok kelapa, jual kelapa dapatlah berapa sen, berapa ringgit buat tambang untuk pergi ke studio. Semata-mata ngantar CV untuk jadi artis. Tapi sampai di sana belum tahu semestinya apa yang dia bagi itu diterima. Tapi oleh karena dorang itu tadi untuk yakin untuk jadi seorang artis, dorang tidak putus asa, coba akhirnya tengoklah. Dorang ada nama apa semua kan. Jadi begitu juga macam aku dulu. Kalau dorang boleh buat, kenapa aku tidak boleh buat? Aku ada akal dan pikiran, aku ada keinginan, aku ada matlamat. Destinasi yang aku ingin pergi ini di sini. Di mana destinasi yang sebenarnya yang aku perlu mau datang. Aku perlu sampai. Jadi yang itu semua bermain dalam pikiran aku. Jadi satu persatu aku pikir secara jernih, aku sematkan dalam jiwaku. Aku kena yakinkan jiwaku yang aku boleh sampai. Tapi alhamdulillah Jo, alhamdulillah. Alamak si Laikan saya tidak kuat. Sini dia cakap aduh. Okey, saya terkedul bilang orang kan, sebab ialah mananya kadang-kadang itulah macam kalau kita tengok generasi sekarang ini, dorang banyak diberikan itu ini dan sebagainya kan. So kalau dorang kira mewah lah budak-budak sekarang mewah. So itulah mungkin adalah satu faktor yang mempengaruhi penghijrahan itulah sebab. Tapi itulah mungkin saya harap kalau dorang dengar penjelasan Z tadi itu, saya harap mungkin sebagai satu bilang orang suntikan motivasi lah bahawa as long as kita macam dorang lagi kan ada kelulusan dan sebagainya, mungkin berkemampuan, saya rasa tidak ada isu untuk berhijrah dan mendapatkan pekerjaan kan. So lagi sekarang ni kalau ini saya punya kan Z, saya punya pandangan lah.
Moderator bagi pandangan. Ini saya punya nilai kan. Iya, sebab begini sih, sebab kadang orang cakap begini ya, alah susah lah tiada kerja sekarang apa semua kan, bukan pasal tiada kerja, kerja ada, tapi ialah kadang kita kena fleksibel, kita fleksibelkan kita punya mindset supaya mananya apa saja kerja dan peluang tu kita kena grab bah, kan, kena lagi sekarang ini akan datang ini kita pun sekarang dalam era 4.0, kena lagi dengan keadaan COVID dan sebagainya, dan muncul pula trigger ke bisnes online dan sebagainya. So salah satu contohnya untuk kita boleh berkomunikasi macam kita sekarang nih. Siapa sangka kan? Kan dulu kita mungkin pandang sebelah mata benda begini kan. So that's why dorang perlu untuk beranilah, yakin bahwa peluang itu sentiasa ada. Yang penting ada potensi yang dorang boleh nampak di sana. Ditambah lagi dia punya nilai ialah maka ada kelulusan dan sebagainya, kemampuan dan sebagainya, misal katalah kan. So thank you Z, satu perkongsian yang saya rasa sangat bagus, menjadi modal untuk saya bilang orang memberi sebagai contoh lah kepada kita punya anak-anak ataupun Basker ni khususnya, dan juga pelajar MS supaya mereka sentiasa bilang orang future proof, sentiasa bersedia dan berupaya untuk bilang orang bukan kita menyuruh orang berhijrah, tetapi di mana ada peluang tu kena grab lah, begitu kan. Alright, Z. Terlanjur sudah Z masuk kepada kita punya tajuk tadi tu, mencari destinasi sebenar tu. Pada Z secara umum lah, generalnya, apa sebenarnya yang berada di minda Z berkaitan dengan apa yang Z mau, apa destinasi sebenarnya yang Z mau share dengan kita ni sebenarnya? Sebab jangan dulu jawab, sebab apa yang saya nampak, apa realitinya, apa yang saya nampak berlaku depan mata saya Z, di mana macam saya bagi tahu sebelum ni, saya follow perkembangan jatuh bangun, sepak terajang, caci, suka duka, jual sate dan macam-macam saya tengok. Karya kena curi lah, macam-macam lah. So at the end pada masa yang sekarang saya nampak ada elemen-elemen yang orang sudah mula menghargai Z. So itu satu cerita kita akan satu karang. Cuma apa sebenarnya destinasi yang Z maksudkan sebenarnya yang mungkin boleh menjadi motivasi kepada pelajar-pelajar kita? Kena jawab juga kan? Mesti kena kurikulasi atau? Oke, sebenarnya macam ni. Destinasi apa yang aku mau pergi itu sudah sampai tahapnya. Cuma aku kalau boleh niat aku mau cari pelapis-pelapis. Sekiranya aku tiada lagi di dunia ni, adalah pelapis-pelapis yang aku didik yang boleh meneruskan legasi perjuanganku. Sebab sekarang ni kebanyakan komposer-komposer yang menulis ataupun mencipta lagu dekat Malaysia ni, kebanyakannya diorang sudah berhijrah ke genre moden. Tapi aku mau mendidik yang anak-anak muda ni untuk mempertahankan genre yang aku pegang. Contoh genre yang aku pertahankan sekarang adalah irama rock apa 80-90-an. Jadi aku tidak mau genre tu akan hilang di telan zaman. Jadi matlamat aku, destinasi aku sebenarnya sudah sampai. Aku sudah sampai. Niat aku cuma aku mau dapat aku mau dapat sijil yang aku betul-betul sudah jadi seorang komposer. Aku sudah dapat melahirkan insan-insan seni. Itu pun sudah sampai. Sebenarnya destinasi aku sudah sampai. Destinasi aku. Apa yang aku mau sampai. So cuma tu je lah. Sekarang yang aku perlu aku mau tunaikan niat aku untuk melatih pelapis-pelapis aku akan datang. Itu. Aku mau ada pelapis lah. Sebab kita ini seperti mana yang kau sedia maklum, kita ini sudah tua Jo. Jadi kita kan ada pelapis. Betul sih.
sesuai lah, saya kita rasa. sudah tua, jadi kita kena ada pelapis lah. Contohnya pelapis-pelapis macam yang anak-anak muda sekarang lah. Anak-anak muda sekarang, orang lah yang patut mewarisi. Betul. That's why lah Macam kau muda lagi Jo. Sama. Sama kita sih. Orang tua juga sudah nih. Sorry, aku minum dulu. Okay. Awas aku bercakap. Silakan. Saya pun minum dan air kosong saja. Nah, sama. Oke, kenapa saya bila bercakap dengan Z ni, macam mana? Saya cakap terus terang lah kan. Dua tiga siri sebelum ni macam ialah happy go lucky lah, macam tidak ada masalah macam, tapi ataupun bila mungkin kita selalu berkomunikasi, mungkin saya selalu ketawa ke apa kan, kita selalu bergurau senda. Tapi bila pada sisi yang kita buat perbincangan secara santai je pun, tapi karakter Z untuk memberi nasihat dan pandangan itu sangat meresap saya rasa. Sebab itulah macam bilang orang mungkin itulah keikhlasan Z dengan apa yang Z capai sekarang, dengan macam-macam nanti saya akan tanyalah apa yang Z telah capai itu. Saya rasa tidak heran lah, sebab benda-benda begitu Z boleh bagi nasihat dengan anak didik dan sebagainya, sangat bilang orang berguna lah. Dan saya harap pelajar-pelajar kita, ahli kelab basket, YMS, fokuslah kan mengambil mana yang idea pandangan-pandangan yang meresap itu sebagai satu azimat lah, bilang orang bukan azimat satu pegangan lah, tambahan kepada diri sendiri supaya belajar untuk menjadi diri sendiri aja. Ya, kena jadi diri sendiri lah. Betul. Terutama yang bab-bab itu maksud dia itu kita kena berdiri di kaki sendiri lah, tanpa bantuan siapa-siapa. Oke Z. Oke Z. Oke. Sekarang saya mau tahu sisi kemuncak Z itu. Saya dengar macam-macam. Saya nampak Z itu, Z ini, Z itu, Z ini. Apa perkembangan terbaru? Jangan sorok-sorok. Perkembangan terbaru, alhamdulillah. Ada tahun lalu 2019, aku sudah keluarkan satu single lah yang berjudul Permata. Dan pada tahun 2020 ni, tahun ni lah, sekarang ujung tahun kan. Pada tahun ni alhamdulillah aku sudah dapat menerbitkan satu single lagi, yaitu single aku sendiri yang berjudul Kasih Putus di Pertengahan Jalan, yang sekarang ada dekat YouTube. Atas kerjasama kolaborasi bersama-sama dengan AB Digital, Abizar Al-Ghafari daripada Indonesia, yang bakal rilis pada tahun depan lah. Tahun depan insyaAllah mungkin dalam bulan 1 atau bulan 2 lah untuk diriliskan single tu. Dan bakal juga aku akan menerbitkan dua single, dua single lagi untuk anak didik aku. Satu daripada Tawau dan satu daripada Kota Kinabalu. Satu lelaki dan satu perempuan. Rahsia. Biarlah rahsia dulu. Tahu sekejap. Nanti belanja lagu Kasih di Pertengahan Jalan itu saya secara jujur lah, memang saya minat lagu tu. Selain daripada Jumiati lah. tapi belanja dulu lah dalam verse 1, verse 2. Jumiati satu, kemudian yang Kasih Putus di Pertengahan Jalan sikit saja boleh belanja. Boleh. Nantilah karang. Ataupun kena nyanyi live kah? Kena nyanyi live, kena derah. Aduh. Sikit belanja sikit. Boleh. Kalau Sipu sudah minta, aku terpaksa tunaikan lah. Nanti dia rutannya aku. Jadi dah boleh juga kan. Z, kawan kita ada nih, Abang Iske Tambola, Siok FM. Wah, si brother Bani. Nah, si brother.
Wah, oke. Kebetulan juga dia ada komen nih kan. Aku di kesempatan ini aku ingin mengucapkan terima kasih banyak lah sama kita punya berada nih, yaitu berada Ikatan Bola Syuk FM. Sebab buat pengetahuan kau Jo, radio online yang pertama sekali memperdengarkan lagu single terbaru aku adalah Syuk FM. Syuk FM lah yang pertama sekali yang keluarkan lagu aku, yang radio lain belum keluar, tapi dia sudah keluar. Syuk FM lah. Terima kasih lah kepada kita punya saudara Ikatan Bola Syuk FM. Sebab dari dulu sampai sekarang dia ini banyak juga bagi aku semangat nih, bagi aku nasihat. Dan dulu aku pernah down juga lah, down macam malas lah, aku mau bersara lah. Tapi dia ada juga, jangan begitu berada, teruskan. Jadi kata-kata itu aku pegang lah. Termasuk juga aku punya sipu lah. Mau perlu sebut nama juga kayaknya punya sipu ya. Sebut sajalah orang-orang yang memberi inspirasi, boleh, tidak masalah. Yang banyak memberi aku semangat. Orang dia tak lain dan tak bukan adalah kita punya host sekarang lah, yaitu sahabatku Putra Fis ataupun Jo. Jo ya. Dia ini buat pengetahuan korang, dia ini yang banyak bagi bakar semangat aku tahu. Ini bukan ikhlas cakap. Dan selepas itu kepada yang selain daripada family lah, ini rakan-rakan lah kan. Ada juga daripada artis-artis legenda Malaysia, contoh macam kumpulan Bloodshed, penyanyi kumpulan Leon, penyanyi kumpulan Utopia, Skoin, ya, macam kumpulan-kumpulan legenda lah. Kumpulan legenda yang pernah membakar industri satu ketika dulu dengan era Marok Kapak ni. Dorang lain banyak bagi tips, bagi nasihat, Azri kau kena buat macam ni, kau kena ni. Selain daripada tu rakan-rakan studio kita, contoh macam MRDD ya, macam Patrick Waters. Dorang ni pun banyak juga memberi aku ni lah. Walaupun aku di tahap ni Jo, tapi aku rasa aku masih perlu belajar lagi. Walau aku sudah di tahap ni sekarang pun aku kena belajar juga. Alhamdulillah. Tidak semestinya apa yang aku buat tu perfect, tidak. Sebab ilmu ni tidak ada penghujungnya. Itu sebab kenapa aku katakan mencari destinasi sebenar. Sebab ilmu tu tidak ada hujungnya Jo. Ilmu tu kita sentiasa cari. Sampai bila-bila ilmu ni tak akan habis. Contoh macam ilmu muzik, tahun ni ada perubahan, benda baru. Tahun depan ada lagi baru. Jadi ilmu tu tak akan putus. Jadi daripada yang itu semua tu, kita cuba cari di mana kita nak duduk. Contoh dia destinasi itu. Contoh macam aku mau pergi KK, tapi aku sampai di Sendakan je. Aku senang hati duduk di Sendakan. Aku tak sampai KK, tapi aku sampai Sendakan. Di situlah aku betapa. Macam itu juga. Kepada kita punya student-student dalam macam mau berbuat sesuatu tu, contoh target kita mau jadi artis, tapi kita tidak boleh jadi artis, kita hanya boleh jadi komposer. Kita stay di situlah, sebab mungkin kalau kita jadi artis kita tidak boleh sampai, jadi kita sampai situ. Jadi pilih destinasi mana yang kamu mau betapa. Jadi benda ni itulah seperti aku katakan tadi, cuba, berani mencoba, yakin pada diri, dan berdirilah di tapak kaki sendiri tanpa bantuan siapa-siapa. Minta pendapat boleh, tapi minta bantuan jangan sekali. Sebab bila kita minta bantuan, nanti takut bila kita sudah maju, orang tua akan cakap, kalau bukan aku dia tak maju. Dia tidak sampai ke tahap ni, kalau bukan aku yang tolong dulu. Jadi benda-benda tu elakkan. Ini bagi nasihat aku lah. Secara aku tidak tahulah. Pasal bapak bercakapnya aku tak pandai sebenarnya. Malumlah kita orang kampung. Tak pasti. Sebab begini Zia, yang salah satu benda yang saya respect dengan Zia, saya cakap jujur lah Zia kan. Ini live ni orang nampak secara sama live BB. Sebab begini, dia cerita perjuangan sini ni bukan kita bercerita pasal kita ini ada itu ada ini kan. Tetapi the way kita berfikir, the way cara kita berpikir dan ditambah dengan pengalaman kita itu satu kombinasi yang bilang orang ialah macam
saya cakap tadi meresap lah. Kan biarpun Z cakap begini, tapi nampak keintelektualan untuk bercakap tuh berdasarkan pengalaman itu lebih mahal. Lab Z adalah pengalaman Z. Makmal Z bagi idea dan pendapat ini adalah pengalaman Z sampai ke tahap ini. Sebab itu saya mau apa lagi capaian yang terbaru Z sedang inilah macam dengan ada make-make ada guru-guru vokal. Kan. Kalau tidak macam yang aku cakap tadi lah Jo, macam yang aku cakap tadi, benda ni di luar kotak pemikiranku sebenarnya tahu. Sebenarnya yang aku katakan tadi aku jadi tenaga pengajar di Stameka itu sebenarnya tanpa disengaja. Oke, mula-mula dulu aku macam bosan kan sebab berapa kalau tidak silap aku sendiri tahu macam aku tidak silap mungkin dalam setahun juga lah aku menyepi kan pada tahun 2020 nya aku rest macam malas lah kan mau tengok industri pun macam agak sepi sikit jadi aku aku rest dulu lah daripada menulis lagu mencipta melodi apa semua tu aku rest. Jadi aku coba tengoklah Stameka ni macam best ni kan sebab mau hilangkan boring. Jadi bila di situ aku masuk aku nyanyi aku di dalam tu macam ada satu potensi tau. Dalam Stameka ni ada satu potensi untuk kita cari sesuatu yang baru. Stameka ni aku tak tahu apa sebenarnya Stameka ni, aku tak tahu. Tapi aku tengok di situ ada satu benda yang benda ni kalau aku kalau aku macam buat sesuatu ni mungkin aku boleh cari pengalaman lagi lah macam tu kan. Jadi dari situ aku cuba menyanyi. Aku suka. Suara kita yang tak seberapa ni kan. Nyanyi suka lah, suka. Tiba-tiba adalah satu dua budak dia cakap, abang penyanyi. Dia tanya dulu. Dia cakap, tidak adalah nyanyi biasa-biasa. Tidak bang, cara abang menyanyi pun kami dengar macam orang biasa dalam bidang nyanyian. Jadi aku tak bagi tahu lah aku siapa apa semua kan. Dari situ aku cakap, kenapa? Boleh tak bang ajar kami teknik-teknik vokal? Jadi dari situ aku cakap, kalau betul-betul kamu macam berminat, insya-Allah lah abang boleh bantu lah. Dari segi apa ni? Macam teknik-teknik yang mana abang tahu, abang share lah dekat orang dia macam tu kan. Dari situ orang belajar. Itulah bermulai dari situlah Jo. Bermulai dari situ, dari mulut ke mulut sampai. Jadi alhamdulillah lah. Di Stameka pun aku sudah dapat mendidik lebih daripada 30 orang anak didik. Satu pencapaian terbaik sih. Jadi yang bakal aku terbitkan single ni nanti adalah bakat daripada Stameka lah. Mungkin akulah orang pertama komposer di Malaysia ni yang pertama kali menerbitkan single untuk bakat daripada Stameka. Kadang-kadang tu aku diambil jadi juri apa semua. Juri kampung-kampung lah maksud dia gitu kan. Sangat. Okey Z, kita lebih kurang ada dalam 7 minit lagi untuk kita tutup sesi kita pada malam ini. So kita bacakan sedikitlah ada komen-komen rakan-rakan ni. Sementara itu kita menunggu kalau ada soalan daripada adik-adik kita Kelab Basker Indonesia Sabah, audiens kita yang mendengar ketika ini boleh ajukan terus soalan. Sambil-sambil itu kita bacalah ada komen-komen rakan kita. Kita ada Din SQ lah pula. Din SQ Amir. Dia bilang, ya Aziz orang lama dia bilang, orang lama bahkan dia bilang. Lepas tu mantap saudara. Ni supporter Z lah ni. Okey. Din SQ ni dia komposer juga ni. Oh okey, salam kenal lah Din SQ. Si orang tahu dia bilang banyak bakat. Okey. Jadi sambil kita tunggu sambil kita kedua soalan sebelum kita tutup kita punya sesi malam ini.
macam yang kita diskusikan itu, jangan mau skip. Saya minta belanja lah malam ini, kalau saya dapat belanja minum, saya minta belanja 2 lagu lah. Secara langsung silakan kepada semua. Jumiati dan Kaki Putus di Pertengahan Jalan, sikit saja. Oke lah, oleh karena untuk tidak mengampakan, aku nyanyi sedikit lah ya. Dua lagu nih, sebab aku tahu lagu ini memang kau minat. Jadi oke. Lagu mana dulu aja? Lagu Jumiati. Apa? Jumiati dulu lah. Oke. Ready sudah? Oke, ready sudah? Oke. Ready, jangan malu-malu. Dunia ini bagaikan sandiwara, lakonan penuh kepuraan insan. Di malam gelap gelita, ku duduk mengingatimu, kekasih yang ku sayangi, Jumiati. Thank you. Beremang bulu tengkuk. Itu lagu Jangan kau begitu, Jo. Oke, sebelum lagu yang satu tuh, ini pun favorite saya juga lah, Kasih Putus di Pertengahan Jalan nih. Bilang bos MPP, dia bilang teknik suaranya sangat bagus. Dia tanya, ilham dia tuh macam mana dia dapat? Jawab sih. Ilham macam mana dapat sih? Ilham. Oke, maksud dia itu apa? Yang lagu Jumiati apa nih? Saya rasa Jumiati kok. Aduh, ini aku punya brother nih. Sebelum aku jawab soalan dia ini sudah tahu nih, tapi dia bertanya balik sama aku nih kan. dia kasih. Oke, buat pengetahuan kau, Jo, Ed Boss nih adalah anak didik aku juga. Dia bakal komposer juga nih. Dia bakal komposer juga nanti. Jadi dia tahu semua nih, cuma dia sengaja dia bertanya nih kan. Tapi tak apalah, oleh karena soalan tuh apa nih ilham dia tuh macam mana dia dapat? Oke, ilham tuh sebenarnya macam nih. Dulu aku pernah ada kekasih. Sudah. Iyalah, ini cerita betul. Dulu aku pernah ada kekasih dan pernah kecewa. Jadi pengalaman-pengalaman dari situlah, jalan cerita yang dari situlah aku ambil sebagai satu iktibar. Dan buat pengetahuan kau, Jo, semua lagu yang aku buat tuh berkisarkan tentang pengalaman yang aku lalui. Jadi aku ceritakan balik, aku luahkan melalui lagu. Jadi dari situlah. Oke, harap dapat itu cerita sebenarnya. harap dapat menjawab soalan Abang Ed Boss nih. Oke, satu lagu lagi. Satu lagu Kasih Putus di Pertengahan Jalan sebelum kita tutup kita punya program malam ini. Silakan Zi. Oke. Khas. Kita bercinta hanya sementara, kasih putus di tengah jalan kerana sengketa. Aku yang masih lagi terkenangkan saat-saat indah waktu kita bersama. Telah ku bina istana bahagia untuk hidup bersama. Demi cintaku terhadap dirimu, ku korbankan segalanya. Thank you Zi. Alamak, lagi memang tahu kalau begini sampai besok nggak habis nih kalau gini banyak permintaan permata lah. Oke Zi. Thank you very much. Ya, sama-sama. Pada Zi.
sebelum kita akhiri, saya closing, saya bagi rumus saya sedikit. Boleh bagi kata-kata akhir, kata-kata semangat kepada semua ahli klub basket Universiti Malaysia Sabah dan juga mata-mata yang melihat pada malam ini, dan juga sama ada di dalam room maupun di luar tingkap page klub basket. Silakan Zee, boleh sepatah dua kata. Okey, sebelum Zee mengundur diri, terlebih dahulu Zee ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada kita punya host malam ni, iaitu sahabat saya sendiri, seorang komposer dan juga penulis lirik yang banyak pengalaman, dan dia juga banyak memberi pengajaran, memberi pelajaran, dan juga dia bererti lah bagi Zee. Okey, sebelum Zee menutup tirai ini pun perbincangan pada malam ni, Zee ingin bagi satu dua patah nasihat lah untuk ahli-ahli klub basket. Sesuatu yang berharga tidak semestinya kita dapat dengan mudah. Umpamakan kita mengejar satu impian yang masih samar-samar. Jadi untuk kita mengecapi segala apa yang kita inginkan, yang kita hajati, kita kena ada bekalan. Bekalan tu adalah keyakinan, kesungguhan dan juga jati diri untuk kita gagahi hati dan kita kuatkan semangat untuk kita mencapai sesuatu apa yang kita inginkan. Jika apa yang kita lakukan hanya ibaratkan kata orang kita berjalan hanya separuh jalan, baik hentikan saja sampai di situ, jangan teruskan. Takut nanti dia akan membawa kepada kebinasaan diri kita sendiri. Jadi jika kita ada keyakinan, tentukanlah destinasi di mana yang kita harus tuju. Jangan kita salah pilih destinasi, kelak hidup kita akan kecundang. Jadi macam tu jugalah kepada adik-adik klub basket. Selagi bakat yang kita ada tu ada, yang Allah pinjamkan dengan kita, kalau boleh hargailah bakat tu. Teruskan dan teruskan. Jangan berhenti sebelum tiba ke destinasi yang kita ingin tuju. Jangan cepat patah semangat dengan kata-kata tomahan, hinaan, cacian, ataupun kata orang cemuhan orang. Jangan ambil itu semua. Anggap saya itu sebagai satu pembakar semangat, dan apa yang orang katakan tu buatkan sebagai satu modal untuk kita menggagahkan diri kita untuk sampai ke matlamat apa yang kita inginkan. Jadi sebagai saya sebagai seorang anak seni, kalau boleh ingin menyeru kepada semua anak-anak muda, kalau boleh jangan takut untuk mencuba benda yang baru. Cuba dan terus cuba. Sebab andalah semua bakal-bakal pelapis generasi yang akan datang. Maksudnya generasi Y. Andalah semua pelapis-pelapis kita orang. Satu lagi pesanan abang kepada anda semua, kalau boleh jauhilah benda-benda yang terlarang. Contoh dia dada, contoh dia macam berlumba haram, apakah kegiatan jenayah, kalau boleh jauhkanlah itu semua. Sebab benda tu akan merosakkan kita punya diri, membinasakan diri kita. Kita buatlah benda yang kata orang yang boleh membuatkan orang tua kita ataupun siapa-siapalah orang di sekitaran kita tu membuatkan orang tu bangga melihat apa yang kita buat. Jangan buat benda yang membuatkan orang menyampah tengok. Jadi sebagai abang sebagai ini cuma bagi nasihat, kalau boleh pilih satu jalan yang betul, jangan pilih jalan gelap. Itulah nasihat-nasihat dari aku untuk diorang. Speechless. Sejujurnya saya tidak terkata lagi. Mananya terlalu banyak poin. Saya rasa macam mana mau cakap apa, saya rasa terlalu banyak lah. Dia punya syarat dengan ringkas, tetapi syarat dengan nasihat dan panduan hidup yang boleh diaplikasikan lah oleh ahli klub basket Universiti Sabah. Saya pun tidak tahu mau cakap apa sudah. Saya sendiri pun terasakan sampai hati. Cuma secara rumusannya sebelum kita tutup kita punya sesi pada malam ini, saya bagi pihak
Klub Basket Universiti Malaysia Sabah. Mengucapkan jutaan terima kasih kepada saudaraku Arzi yang berada di Nogori. Berada di ke-9 aja. Nogori. Baru nak cuan nih suruh nih sana. Tapi tak apa, okay. Yang sebenarnya beliau berada di negeri 9. So saya ucapkan jutaan terima kasih banyak kepada Z dan juga pasukan dan timnya juga yang support pada ini. Dan apa juga yang dikatakan kami mohon halalkan untuk dunia akhirat, semua benda itu kita akan jadikan sebagai benchmark dan juga motivasi kepada pelajar-pelajar bersama sampai bila-bila. So kita akan letak dalam Facebook dan juga YouTube. Mudah-mudahan ada di antara ahli klub basket ini mungkin terbuka pikirannya untuk berkolaborasi dengan Z dan sebagainya. Akan ada mereka yang akan follow Z, insyaAllah. Dan juga kami doakan semoga Z terus sukses dengan apa juga yang Amin. Destinasi yang akan dituju. Dan kita kalau ada rezeki kita berjumpa lagi. Dan dengan rendah hati saya menutup kita sesi pada malam ini. Ucapan sekali lagi terima kasih banyak-banyak. Ada rezeki kita jumpa lagi. Thank you very much. Insyaallah. Assalamualaikum. Terima kasih, Jo. Selamat.